Okay, aku akan tunjukkan tutorial bermain Ismail je, guys. Roy! Tak bisa tank! Handsome lah cikgu. Maaf, I guys. Handsome lah, guys. Tak bisa tank main kau. Mantap! Oh! Ni bukan pro player ke? Boleh? Apa-apa-apa? Tak ingat? Terbiasa. Aku terlalu lah level 2. Cuma bisa johit. Eh Zizik, dia kata kat kau cuma bisa johit, Zik. Oh, kau ajar, kau ajar, kau ajar. Yang tu kan kau ajar. Belum kena lagi ni. Belum kena salam kat Zik lagi ni. Zik, kasi kisah salam sikit, Zik. Kena. Cuma bisa johit kau main. Weh, Zik. Tukaran sangat, Zik. Tukaran sangat, Zik. Janganlah, Zik. Ting mana? Eh, beria lah pula anak babi. Wow. Guys, cuba kita try main satu hari tak mencarut, guys. Yolah! Rakit dia. Yolah, kalau pun slot dengan lelah, aku pisah saja. So, akulah. Dapat, aku dapat. Kau main apa, lelah? Lelah main nanti. Gringer. Lelah main gringer? Masa dia jalan ni, aku ni. Dia tak beradil lah. Pop. Ada apa? Boleh tak? Saya nak kena train balik lah, guys. Saya punya Zarina. Lunox dia missing tau. Memang ajak, memang. Jadi aku roaming. Boleh. Aku take sportsin je ni. Pancing ada. Okay, time to take. Ni lah. Baik tu. I love you. Ni. Memang. Bahan tak, Zik? Wah, mati. Tak apa. Ui, guys. Sabar, guys. Saya tengah main Selena, guys. Saya kena main Selena. Saya kena fokus sebab saya nak hero-hero orang. Lola menang late. Kasih lagi. My mom menang oh. Aku tolong-tolong dia sikit. Ha, perlu ke. Mak, cuba pancing ni, Mak. Boleh, ya. Aku bet. Oh. Eh, sini lah kau. Ha, emosi. Goblok. Eh, hey, baja. Ah, boleh balik-balik ah. Sebab aku terkejut kat kanan kau. Dia dah ulti. Dah purify eh. Kena juga last tu. Dia sakit. Apa buat? Oh, Khalid. Eh, asal aku punya hero Sparrow ni? Dia punya tahi ni. Dia ada ulti tu. Aku nak dia pick ulti. Tak, dia punya tahi ni Sparrow. Eh, babi dah tengok sini. Bunuh. Hoklah. Boleh lari tak? Ya, aku kan. Lari je, kau lari. Eh, tak kena. Hei! Kelak dia babi dapat si Lola tu dapat mati. Eh, kena tadi lele kat cloud. Mana boleh lepas? Sikit lagi, dia nak kena tepi-tepi. Tak apa, rezeki dia untuk hidup. Betul. Baik lagi. Bijak tak saya? Bijak. Wasuku. Nah, Ma, pancing Ma. Aku datang, Ma. Oh, ni tu pancing. Ada retri lagi? Tak ada. Aku tolong kau lah. Tak. Lele darat. Ya kan, lele darat guys. Saya kalau main flicker power, kalau main ni tak power pula. Aku dapat red buff. Babilah, dah lah. Aku dapat red buff. Tak kena lah.
Tak perlu, kita kaya, kita kaya. Bismillah. Eh, betul gak sih? Oh, madness. Kau ni, shoot girl. Haa, aku kau. Dapat, dapat. Dapat, aku dapat apa dia? Sabar. Lelulah, ambil apa merah dulu lah. Malah ambil apa merah dulu lah. Eh, Farsa buat buku. Sedap tak? Sedap, sedap. Nah, tapi sedap. Item ketiga lepas lightning. Tahu. Sedap. Lepas sekarang buat tu. Malas nak balik-balik. Tak payah balik. Lagi pun rumah kau kat Johor, jauh-jauh. Pulang je. Eh, pantai tu anak anjing. Aduh. Basit, mantap. Sini aku ambil budak ni. Ya Allah, tak kena lah. Good game. Tak ada roda eh. Tak ada roda, tak ada roda. Abang datang, saya. Lah, tak kenal. Tak apa, Duci. Aku kau ada rezeki. Eh, tak nak turtle ke kak? Aku tak boleh solo turtle tu. Eh, aku dah jam sini dah. Tantam. Eh, turtle Zik, turtle Zik. Aku dulu dah, aku balik jap. Eh, Lunox. Kau okay lah Lola, aku nak tolong. Eh, defend me satu eh, aku tolong Lola. Saya nak bring ke e-sport ni. Dah lama tak live, saya busy guys. Lola menang bodoh bawah kau tengok. Oh, ya Allah, kenapa hero aku tak kena-kena ni? Betul-betul lah si eh, dia dah purify lah. Dia dah purify lah. Weh, aku tak kena-kena duh. Balik kau ni, cantik baju pinjam bang. Eh, thank you Jemal. Untuk 50 star. Aduh, aku main apa ni eh. Lola ambil bang, merah Lola. Lola, bang merah ambil. Tak nak ambil dah. Begat. Nak pergi ambil begat. Try ambil baju hate ciku. Tak lah guys, saya serius guys. Dia yang kasih baju hate guys. Eh, dia yang kasih. Saya tanya dah tadi. Saya tanya, boleh tak saya main? Dia kata main lah. Eh, ada kalik. Tak. Tiga. Macam anti. Eh, ambil bawah. Dorang bawah. Ada turtle lah, 15 second. Dia dah tak ada anti bawah tu. Aku rasa aku dengan Ciku ready turtle. Oh. Takut dorang ni. Eh, dorang semua turun. Datang, dorang semua turun, dorang semua turun. Ada pakai tu. Kalau tu boleh tahan ni eh. Sakit eh. Ni dah start. Kena. Tak. Kena tu. Mati. Terus mati tu. Lagi ya. Aduh, masa ni stop lah. Eh. Tak apa. Kelak dia, kelak dia, kelak dia. Kelak dulu, kelak. Basir dari Battle Line. Wah. Eh short. Setang. Jalan. Eh
Tunuk sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam guys. Abang datang. Bawa banyak ini. Ada tiga gitu. Ada yang emang. Clock dah blazing duit lah. Ha? Asal? Tak. Menang dulu game ni. Clock dia dekat sakit lah. Sakitnya lah. Dia pulang. Kau sampai Azim. Aku dah cuba. Mata Rizik. Memang aku nak apa ke memang? Nampak tak position Nel tu? Nampak. Aku jadi badan lah. Dia execute. Mata tu, tak mati tu Zik, ulti Rizik. Ah, lasit. Mantap. Dorang lot. Dorang lot. Aku tak. Bagi lot reset, weh. Sabuk. Ketuk. Bagi jauh separuh sikit. Okay. Aku nak ikut. Kelak dia 20 sikit. Raja. Mantap lagi. Dari di sini ni. Sini ada blue. Kena tu. Mamam. Sini, tiku. Aku dah ada dah blue. Kau ambil lah. Tapi aku sebab kau second ni dulu. Okey, boleh. Aku ke atas tu. Jadi duit. Tolak ikan kanan tu. Cari duit je. Nak beli winter. Aduh. Okay, aku dah item. Aku dah tahu. Kelok kat sini eh, kat tak tahu. Aku ada. Kau datang. Alamak, lagi film ni. Dah kuning eh, baginya ni. Bodoh ke ni? Kena tu? Ya, kena tu clock. Oh, tak kena. Jauh sangat babi. Mantap lagi. Babi tak. No dia kena siap tau. Kena clock. Ni kecik rasa macam masa si Fazhin. Triangle tu 13 star Fazhin Fazri. Thank you. Turtle tak ambil. Astaghfirullahalazim. Hey, MVP siap. Yang ni orang cakap tu tau. Orang keji saya tadi. Kan Selena tak kena direct tu. MVP guys. Aduh, kata aku direct saya nak Simak ni. Oh, banyak kata dah. Aku bangga. Kali ni. Pakai grafik apa cikgu? Hide. Banyak lah ini. Kau cikgu ni. There's no telling you're the right girl. So I can only say that it feels right. It feels right. Yeah, I can only say that it feels right.